Adakah kita tauke, -tauke Balak Malaysia kini senang menjahanamkan hutan kat luar negara? Selamat datang ke episod Cili Selasa di mana kita bincangkan isu-isu semasa bersama saya, Iqbal. Dan hari ini, kita orang nak borak pasal satu laporan yang keluar kat Papua New Guinea yang buat ramai orang luar betul-betul marah dengan orang Malaysia. These Malaysians, they are greedy and selfish. Just like what they are doing to our forest. They are getting timbers logging And all this. And what are they doing for us? There is a map of PNG that has logging concessions everywhere. The Malaysians, all they need is the signature of the clan leader. That will open doors for them to bring all the machinery into the land. And they are a slave. So, what is slave? slave. Biasa kita orang ingat orang Malaysia ni baik tapi bila nampak orang luar bengang dengan kita macam ni agaknya inilah perasaannya jadi rakyat Singapura kat negara-negara ASEAN. Apa, Apa pun kalau korang terlepas cerita dalam video ni pada bulan lepas kumpulan alam sekitar Rimba Watch Bruno Mansell serta satu perikatan alam sekitar ni telah mengeluarkan laporan setebal 56 muka surat ni yang menceritakan macam mana syarikat-syarikat Malaysia jadi dalang di sebalik pembalakan dan penebangan hutan besar-besaran kat negara Papua New Guinea. Jadi untuk tolong korang faham semua yang korang kena tahu, kita akan ulaskan laporan ni bermula dengan apa sebenarnya semua ni, siapa syarikat di sebalik projek-projek ni, apa yang diorang buat kepada masyarakat yang tinggal kat hutan-hutan tu dan kalau ada apa-apa yang boleh dibuat pasal isu ni. Kita mula dengan laporan ni pasal apa? Laporan bertajuk mendedahkan cengkaman Malaysia ke atas hutan Papua New Guinea dan ia menceritakan macam mana benda ni berlaku. Contohnya, antara dakwaan yang dibuat ialah terdapat 2 juta hektar hutan hujan di PNG yang sedang terancam akibat lesen pembersihan hutan dan kebanyakan lesen-lesen ni atau sebanyak 97% berkaitan dengan orang-orang Malaysia. Sebahagian orang-orang ni ada hubungan dengan politik Sarawak termasuk seorang ahli majlis perbandaran, seorang bekas senator dan seorang datuk seri. Tapi macam mana pula dia orang ni dengan syarikat ni boleh dapat lesen ni pada mula-mulanya? Untuk faham perkara ni, korang kena tahu pasal undang-undang tanah kat Papua New Guinea, khususnya undang-undang berkaitan tanah adat. Sekarang ni kebanyakan tanah kat PNG ialah tanah adat yang bermaksud orang yang tinggal atas tanah tu ada hak adat terhadap tanah tersebut walaupun tanpa geran rasmi. Dia lebih kurang macam kalau kau tengah tengok TV like lok kat ruang tamu, lepas tu abang kau datang cakap, "Weh, aku nak remote tu sekarang." Jadi kau pun cakap lah "Apa hal pula? Aku tengah tengok TV. Kau buatlah benda lain. Remote ni aku punya." Lepas tu abang kau jawab, "Ya, ya ye je kau punya. Tak nampak pun nama kau kat situ." Lepas tu kau pun jawab, "Dah pasal apa pula aku kena tulis nama aku kat remote TV gila?" Dan sebenarnya kat sinilah di mana masalahnya mula timbul. Sebab tanpa geran rasmi, syarikat pun tak boleh senang-senangnya masuk buat apa-apa kat mana-mana tanah sebab pada bila-bila masa je pemilik bilik tanah tu boleh muncul cakap, Oi, kau buat apa kat sini? Ni tanah aku. Jadi, cara kerajaan Papua New Guinea selesaikan perkara ni adalah dengan meluluskan satu akta tanah yang membolehkan dia orang menyewa tanah adat untuk tujuan pemberian pajakan khas pertanian dan penyiagaan ataupun dipanggil SABL kepada sama ada seseorang individu, kumpulan tanah, kumpulan penyiagaan atau badan berkanun yang lain. Dalam bahasa mudah, akta ni membolehkan kerajaan cipta geran sementara ke atas tanah untuk disewa kepada penyiagaan atau individu yang nak buka operasi kat situ sambil menggantung hak adat pemilik asal sepanjang tempoh pajakan. Dan kalau bunyinya macam menipu sikit, memang agak menipu pun dalam dekad pertama selepas lesen SABL ni diwujudkan banyak syarikat yang dapat pajakan ni telah dibawa ke mahkamah sebab antara syarat utama pajakan ni ialah pemilik tanah adat tu kena bersetuju dan dalam banyak kes-kes ni pemilik tanah-tanah ni langsung tak pernah setuju pun. Sebagai contoh, pada tahun 2013, satu suruhan jaya siasatan telah meneliti 42 lesen SABL dan mendapati hanya 4 je yang betul-betul ada persetujuan pemilik tanah dan ada projek pertanian yang sebenar sambil yang lain tu semua hanya tipu je. Tapi kalau benda ni dah memang lama berlaku dan projek-projek ni hanya boleh berjalan dengan persetujuan pemilik tanah, kenapa kita baru dengar pasal 2 juta hektar hutan hujan yang terancam ni sekarang? Yang membawa kita kepada macam mana pemilik tanah adat boleh lepaskan tanah diorang ke syarikat-syarikat ni Untuk jelaskan benda ni, cuba korang tengok laporan berita tempatan ni dari tahun 2014 yang menceritakan macam mana satu projek kelapa sawit ni kononnya akan membawa peluang pembangunan kepada penduduk tempatan Kubuna izin dikairuku iri elektrik a place where government basic services such as health and education are minimum or none at all The only engagement with the people has been through logging. However, the livelihood of the Kubuna people has remained the same. The new oil palm project will now see visible changes in infrastructure, job opportunity, and spin off benefits. I wish to appeal to the landowners that oil palm is a crop that is able to bring development with it. You. kalau satu syarikat datang ke rumah kita dengan menteri besar dan ahli parlimen dan cakap okey kita orang tahu korang tak ada akses kesihatan pendidikan yang elok semua tapi kalau korang tanda tangan kat sini kita orang akan bina pembangunan untuk bagi korang semua tu termasuk peluang pekerjaan supaya korang boleh hidup lebih baik dia pun macam Okey aku pun nak sign. Jadi orang-orang dalam video tu tengah seronok dan tengah meraihkan benda tu sebab gubernur orang kata syarikat yang akan bangunkan kawasan tu akan utamakan jalan, sekolah dan perkhidmatan kesihatan yang selama 15 tahun sebelum tu memang tak ada kat kawasan tu. Jadi sekarang syarikat dalam video ni dah dapat kebenaran kerajaan untuk buka ladang kelapa sawit. Diorang dah ada persetujuan daripada pemilik tanah untuk guna tanah tu. Tapi apa yang diorang masih perlukan sekarang ialah lesen untuk bersihkan pokok-pokok yang ada kat atas tanah tu yang membawa kita kepada Forest Clearing Authorities iaitu Kebenaran Pemecahan Hutan ataupun dipanggil FCA. Jadi, macam kita dah cakap tadi, kalau SABL ada lesen yang membolehkan syarikat jalankan penyiagaan atau projek pertanian atas tanah adat, FCA pula ialah lesen untuk syarikat tebang pokok supaya boleh tukar lebih daripada 50 hektar hutan asli kepada jenis tanah yang lain. Korang kena faham eh, FCA ini sepatutnya bukan untuk pembalakan atau pengambilan kayu semata-mata. Papanya gini sebenarnya ada satu lagi lesen khas dipanggil Forest Management Agreements ataupun Perjanjian Pengurusan Hutan atau FMA yang memang khusus untuk aktiviti menebang pokok dengan tujuan pembalakan. FMA ini pula, ada banyak peraturan untuk pastikan pembalakan ini dibuat secara lestari, manakala lesen FCA pula benarkan syarikat tebang semua pokok untuk bersihkan tanah dengan tujuan pertanian atau pembangunan. Masalahnya, sejak FCA dimasukkan ke dalam Undang-Undang Papua Negeri ini pada tahun 2000, ia telah disalahguna dan dijadikan helah oleh syarikat besar untuk jalankan pembalakan besar-besaran tanpa perlu ikut peraturan dan kawalan ketat yang dikenakan atas lesen FMA contohnya Antara kes penyalahgunaan yang ditemui NGO termasuk kelulusan yang diberi kepada rancangan yang tak munasabah, syarikat yang memohon kawasan pembalakan jauh lebih besar daripada keperluan projek sebenar dan projek-projek di mana syarikat tu hanya tebang pokok bernilai tinggi sambil meninggalkan semak samun yang menunjukkan ni bukan pasal pembersihan tanah tapi ni pasal pembalakan semata-mata. Dan sekali lagi, walaupun FCA mensyaratkan tanah dibersihkan untuk pertanian atau pembangunan, ada syarikat yang langsung tak buat pun benda tu. Yang membawa kita kepada bahagian seterusnya Kenapa semua ni patutnya membimbangkan adalah dalam hal ini, kiturah rakyat Malaysia lah yang orang jahat. Menurut laporan ini, daripada 67 lesen FCA, 65 ataupun 97% daripadanya sama ada dimiliki oleh anak syarikat syarikat Malaysia atau syarikat yang ada pengarah atau pemegang saham yang merupakan rakyat Malaysia atau tinggal kat Malaysia. Pening kata kalau kau baling anak panah kat peta Papua New Guinea, ada kemungkinan besar yang korang akan kena hutan yang lesen pembalakannya ada kaitan dengan orang Malaysia. Secara khusus, laporan tu berjaya mengenal pasti asi 79 rakyat Malaysia yang antara memang watak-watak menarik beb contohnya lelaki ni yang merupakan seorang bekas senator Sarawak ataupun lelaki ni yang pernah jadi Presiden Persekutuan Cina Sarawak. Lepas tu, tambah lagi individu ni yang merupakan ahli majlis pembandaran di Sarawak dan yang masih aktif dalam politik tempatan. Tapi selain orang ada juga nama-nama macam Chung Ching Ting, Ting Chong Ming dan beberapa nama lain yang turut tersenarai dalam Panama Papers iaitu dokumen bocor yang membongkarkan ramai orang kaya yang sembunyikan duit orang dalam akaun bank luar untuk elak bayar cukai. Kemudian ada lagi seorang Datuk Sri yang kini sedang disiasat oleh SPRM sebab sebab skandal rasuah tanah kat Sabah. Tapi bukan tu je tau. Laporan ni juga menunjukkan ramai antara nama-nama ni terkait dengan dinasti Balak Sarawak. So contohnya ada 5 orang bernama He... yang dikaitkan dengan kumpulan Asia Plywood, 8 orang bernama Laut yang dikaitkan dengan kumpulan KTS, 12 orang bernama Ling yang dikaitkan dengan kumpulan Shin Yang, 9 orang bernama Tiong yang dikaitkan dengan Rimbunan Hijau dan 10 orang bernama Wong yang dikaitkan dengan kumpulan WTK. Jadi secara keseluruhan, keluarga-keluarga keluarga ni mewakili 31% daripada rakyat Malaysia yang terlibat tapi mengawal 60% lesen dan hampir 80% kawasan hutan hujan yang terlibat. Ni pun tak termasuk lagi nama-nama yang pernah kena tindakan dengan kerajaan PNG macam dua orang ni yang dituduh buat pembalakan haram, lelaki ni yang didakwa dengan penipuan atau individu ni yang pernah kena tenang keluar dari negara tu. Kesimpulannya, benda ni bukan setakat beberapa ahli peniaga kecil dari Malaysia yang tebang beberapa batang pokok. Tuduhan ni melibatkan keluarga dan syarikat-syarikat yang didakwa dah lama tebang hutan kat Malaysia tapi sekarang dia buat benda yang sama kat negara orang lain pula. Jadi contohnya dalam satu FCA yang dipegang oleh syarikat milik penuh rakyat Malaysia, laporan ini mendakwa pemilik tanah yang tak bagi persetujuan telah diugut dengan senjata dan dikurung dalam kontainer selama seminggu. Malah syarikat tu dikatakan telah membayar polis untuk ugut pemilik tanah dengan salah seorang daripada mangsa ni mendakwa rahang gigi dan mulutnya telah dipatah oleh polis sebab benda ni. Jadi dengan semua ni, persoalan akhirnya adalah apa boleh dibuat pasal isu ni. Sebenarnya, laporan ni dah bagi cadangan apa sepatutnya dibuat antaranya oleh kerajaan Malaysia sendiri untuk betulkan isu-isu ni. Salah satunya ialah SPRM kena buka siasatan terhadap syarikat-syarikat Malaysia yang dinamakan dalam laporan ni untuk siasat kalau ada penyelewengan dalam cara diorang masuk ke Papua New Guinea dan sama ada diorang telah melanggar apa-apa undang-undang Malaysia yang berkuat kuasa di luar negara contohnya Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan hasil daripada aktiviti-aktiviti haram. Dalam laporannya juga, kerajaan telah diseru supaya luluskan undang-undang yang akan lindungi NGO, aktivis ataupun organisasi media macam kita orang daripada syarikat yang boleh menggunakan ancaman saman untuk halang pihak-pihak ni daripada membongkarkan aktiviti syarikat-syarikat ni. Tapi selain kerajaan, laporan ini juga mencadangkan supaya bank negara dan suruhanjaya sekuriti mewujudkan senarai hitam bagi syarikat yang telah didapati melanggar pelan tindakan nasional Malaysia mengenai penyagaan dan hak asasi manusia supaya syarikat-syarikat ni tak boleh memohon pinjaman atau sebarang bentuk pembiayaan di dalam negara. Akhir sekali, pihak-pihak di sebalik laporan ini juga telah melancarkan petisyen yang korang boleh tanda tangan ni menyeru supaya penembangan hutan di Papua New Guinea dihentikan dan semua FCA dibatalkan. Setakat ni, petisyen tu dah ada lebih 3,600 tanda tangan dan kami akan letak pautannya di bawah video ni atau dalam pautan kat bio kami jadi pergilah sign dan kongsi bersama kawan-kawan korang. Sebab pada hujung pangkalnya, apa yang berlaku ni bukan sekadar tindakan akan segelintir rakyat Malaysia yang cari peluang untuk eksploitasi komuniti lemah. Ia juga merupakan cerminan kepada siapa kita sebagai sebuah masyarakat dan negara serta macam mana kita nak dilihat kat mata dunia. Jadi itu saja untuk episod hari ini. Kalau korang suka episod ni, sila tinggalkan komen memberitahu apa pendapat korang dan macam biasa, sila follow kita di sosial untuk segala isu semasa tambah pedas.